讲着呀，对，有人没得干啦，一天搞着拍一个，拍一个，拍一个，完了两三句话，一点不急，啊，你问的拍一个是英语流叫的。English is very good to take out name. Oh, English is very good to take out name. Oh, come now, come now, good. My come now, no good. My come now, my good, good. My come now, come now, good, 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 good. Oh, what do you want to know? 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 Now, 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 fish, F-I-S-H, fish, now. Oh, now, now, fish, now, chow.Jom dah, ngah cakap English tu boleh sih dah. Kati lo, ni le kati kata ni, ngah le kati kata jauh tu, ngah cakap jaro dry fish. Ali lo, dia awal dry cakap itu fish kan, ngah cakap itu ngah cakap dry fish. Ngah fish, ngah cakap dry fish. Ngapai kau? Sana fish, Ali sana. Ni kau sana mana sana fish? Ni ngah ni jom ngah cakap ngapai kau? Jom cakap ni, ngah sana ni kau ngah beli tu dia. Oleh kati lo, beli apa? Ngah ngah beli. Kami, orang tu.Odogo hat, odogo hat. Kau ni apa tahun odogo? Gender hat. Tapi ego jono tiga ni apa ni? Tiga. Lima ni orange. Empat ni apple. Tapi apa ni? Pigeon. Tapi apa ni? Pigeon. Pigeon. Kau English ada buku apa? Kau kalian. Nada pur. Nada kuat. Seni hak pigeon. Seni dek. Siapa ni? Tapi ego lezat ni apa ni? Lezat. Single elephant. Jau tiger. Mijau. Moye. Bijau ngah boleh. Okay. Kau English jalan lu kau. Lu kau le. Malah jauh le. Malah jauh sini ha. Ngah boleh kat sini tu. Jam sini lu jauh. Kalau perintah dia, oh kau nak sih ni ni kongsi sih perintah dia tu. Tidak lu. English lu nak guna tengah ni kan? Dia jauh. Oh, wah English lu nak guna ni lu. Kaji ni kiri ni wah. Aduh, terbawa bawa bahasa dia macam mana? Kamu ni kau jauh bahasa ni apa? Ni dia bahasa ni apa? Cakap English jangan kau. Kalau perintah dia, kau English lu nak guna tengah jauh ni. Mangkau jauh dia bahasa ni. Ya. Cai dia ni dah. Sahin, ladies and gentlemen, lihat awak jalan macam apa? Kau ada apa lagi ni? Ladies and gentlemen, kau yang dah jadi kongsi si di sini bantu kau ni, alih alih sama. Cakap siapa nanti bah? Ini kau jom. Ladies and gentlemen, kau yang dah jadi kongsi si di sini macam apa? I am very glad to see you tonight.不咯，明个垃圾嘞，真个嘛，明个垃圾嘞，工地是六七年嘞，最重要啦。你们他妈王大嘞，叫我表叔抓进去办的，好办嘞，怎么样 ？Yes 啊，我帮你办就是了。明天他谁不打工？明天他谁家没工地？这一下子我们弟弟不包的代课，好的了吧？哎呀，都把哪么来嘞？记得个呀，家的记得嘞，叫我表叔抓进去办的，好办嘞，怎么样 ？Yes 啊，我帮你办就是了。工地有的，没工地有的，来讲。The sky is always blue, the grass is always green, my love is always true. Oh, lewa. Kau ni yang ni nanti ane dulu, macam ni yang ni nasi ni dulu. Tu ini yang cini le, ni nasi ni apa buat ni bade, sura jauh. Jauh sura ni bade. Oh, bade lagi ya. Oh, bade. Yes, sir. Kau ni ni ni. Kau ni ni bade bade, sura ni bade. Kalau perintah cium, hari ni a cium jauh ni tu kulo hati biasa. Oh, hari ni a cium jauh ni cinta ni kamera. Nung nasi dia tiga, kaza nasi tiga. Emak tanam bosi le cium sekejap ni tu kunci bade. Oh, kebiasa. Kau tu kebiasa, kau tu cium sekejap ni. Cium sekejap ni. Okay ya. Ah, ada macam macam orang tu boleh. Eh, okay. Jadi, jangan cium dia. Jangan cium ni, ni lagi jangan cium mana. Jangan cium ni, kalau jangan cium mana. Jangan cium. Cium jauh ni cinta ni, nasi ba. You may be something very far away, you may not.Remember just for one, but dearest, you are in my memory, in my heart forever. The king just changes. That him that the most dear change only. Change only, father, tell me something. Father, tell me something. You may be thousand miles far away. Me have my own heart, and we go there to talk about your dear one. You may not remember just for one. Me and our canary have but the dear change only. But to your dear, she so ye. You are in my memory, in my heart forever.Minta ni ngate, minta ni ngate lomba tu baru utah orang semua utah di bawah cie. Ah, biar gua kau ni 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 temen kau punya, cakap aja. Mana? Mimi siapa? Tak kini ni cakap sahut cemis. Ah, tak kini ni cakap sahut cemis. Kau ni ngaji saya cie mana? Oh. Jangan lah, ada yang mana? Ayuh, kau sahaja. Aduh, sahut gua, kau sahaja, kau sahaja. Oh, mah, tak lepas dah mana cakap? Aduh, mana?
ตัวนี้ก็ดูดูแล้วไม่เห็นน่ะกันดูนี่เสียโคจาไปแล้วเอานะบ่รู้เอาอีหยังบ่ก็ไม่ได้ตะเกดตะเกดตะอะนี่ก้องจัวเสียนี่แล้วบะมาชินะโหจินะบะมาโหจินะสู่ว่าแม้ปู่เจี้ยเนี่ยนะว่าอังกฤษโหลมาแล้วไม่สู่นะมาตะชิโหอังกฤษเนี่ยยัดสู่แล้วถ้าไม่อยากอ่าชาเนี่ยกินได้สิเลยเจ้าผมพี่บะมาตะชิโหอังกฤษเนี่ยก็ไม่ยัดสู้ดิอ๋อดีโหลนี่ล่ะดีโหลนี่เว้ยใส่ขอล่ะใส่ขอเลยเฮ้มิจ่ายแต่ตะชิโหสู่แล้ว
Tak kuliah, tidak siap. Tak lingkuh, esin nama.